yang diluluskan kerajaan terdahulu melibatkan Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN di seluruh negara. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dr. Mat Farid Mat Rafiq berkata, perkara itu akan disemat semula terutama yang memberi manfaat dan kesejahteraan rakyat. Beliau ditemui demikian selepas menyaksikan rekod baharu Malaysia Book of Records, jalinan kelupis terpanjang di dunia di Labuan dengan ukuran 826.75 meter melebihi sasaran terpanjang 720 meter.